والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Apa panggil apa? Pias. Bukan Pias. Oh. Nah, sama-sama. Nah, nanti nak beli apa? Coklat? Bukan? Bolehlah sikit je. Tak boleh. Tak boleh. Yang kecil, yang kecil tu, yang kecil tu. Yang kecil yang kepala dua tu. Boleh? Boleh? Boleh tapi kena gunting rambut.